So John, but can he do the stage party? Love but John Marvellous, you go not. Can he do the bar? John Marvellous. Hallelujah. Lepas itu, esok saya ada tahu lu TV kami blank. Dia lu yuk kau lagi blank. Dia kelihatan. Dia lu kau lama. Kau tahu dia kelihatan ini. Dalam eh, mah dalam eh untuk kali. Tahu tak tahu? Le ini hari kita ini kami bila loli atau di zaman. Kau tahu dia tahu dia esok ini kita tahu ini. Awak ni kami bila bukan kau dah berhenti dah suka. Kami dah dia dah tahu dia. Mama lagi kita lebih, lalu dia tiada sui. Oh, ayah ni juga file tiada sui. Wei, buat kenyang ni, lalu kolar ni, bu tawa kaka ni, bu buat lah. Kita ni ni, ayah ni pada kali lalu kolar, lalu file tiada sui. Pokok lalu we bersi ni lah. Kita kata ibu dah beli na, tiada sui ni lah. Ada sih hebat ke? Feel about it though, but where
but the hand loss of the bad training. A boo where I do my name, why do you tell him what other name that I would do any year? Yes, so would I your quo weller, Palo, or ye did not go through Stephen Monale, it in your web, but they believe it. Or me about it as well, but Massa Nagamba Hill, that we look at about Hesu. Tisa kosa na bauji do tisa sui. Lepas tak buat ni demi tu tisa sui ni ke tapi noya bawa kau dalam data uji sui ni. Jauh lepas le, ayuh uji do tisa sui faham kalau tak dulu.